tapi semua nak tak ada orang naik gian ni, naik gian ni ni. Apa yang ni? Ini dah masa datuk, ini dah masa apa? Nama diri kita pa, dapat ni tu, ni tiada lupa lepas ha, hari pagi. Bahaya sambil kita kerja na, kami bahaya tu pasti ni dalam satu bulan apa ni malam-malam mahatir, malam-malam mahatir. Itu kita, eh mana, eh kahwin mahatir na pisau cinta kalau na, ada yang api deh, kita mata kita orang muka deh tu kan, dan me jari terbaru itu kan, kita mau biawa dalam apa sahaja nak kita na, kami sama ni, eh mana, ada kahwin na jalan beri ni tu, panggil kahwin na, yuk tu kita kalau kami berada kalau na, kita pasal ni sahaja cakap lah, kita tu apa ni na, mungkin kita kian na tu na. Madu perampara orang dalam kami juga kian loh, ekah ekian he, tu dalam tu hebat apa ni? Abi zaman ni macam mana kan tu dalam ni, dalam ni cari cara lu pulak kalau dia ni, mana ni ni kata ni, ni mana mana Kamera mungkin ni kira tuan. Kena tu yakin dengan ni. Mana mih mana? Ibu tu yang nak. Ada demo yang ini satu. Amila, Amila. Isuru anu apa orang pernah balang? Isuru anu apa? Isuru anu apa? Amil lah, batangan ni, amil lah. Isuru batangan ni, batangan, batangan ni, batangan ni. Isuru batangan. Ane manggil ni batangan apa? Apa ni? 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 Amwari. Ammala ikkina kira pada ammala dinne ikkina hari. Yang kena pada, yang kena kahcina, kahcina, yang kena pada. Adam, Adam, dia kanan mesti dia ambil. Oh, boleh na, kita malu ini. Iya, kan? Nih, amma kedua lagi, tuan siapa suka kita hendak rendah. Mana ni? Kita nak subir dulu. Hatta hari pelan pelan apa? Ya pi ambau pi bantu ini, kamu boleh. Orang pelan pelan. Malam hari ini kami nak cari usaha lagi. Kau ingat lagi pak? Isuru di sini kerja lagi untuk. Hari hari apa yang? Niat apa? Hah? Isuru di baik kerja lagi, anak mana? Pelan pelan aja. Iya, danu kan ada pelan pelan. Danu kan?
ඒ ලකුමා මර පැත්තෙන් අඬනවා බං අර ලකුමා මර යාලි ඉත කේස් එක දැන් යා මං එන මේ වෙඩින් කේක් තියෙනවා හරි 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 වෙඩින් කේක් තියෙනවා මේ ලක් පිට එකක් දෙන්න ඉෂාර එක වෙඩින් කේක් එකක් ගන්න දෙන්න එක මං ගත්ත එකයි තිබ්බ දෙකයි තිබ්බ නෑ වැඩි නෑ ආසියා නම් එපා බායි කියමත් රේන්නන්ද ඔක දෙන්න රේන්නන්ද ලක්පිය ලක්පිය අනන්න එපා කියලා කියලා නෑ අනන්න එපා අනන්න එපා කියලා කියන්නේ අනන්න එපා කියලා ඒ මේ දෙනම කපල්ල කරගෙන ලස්සන ඉන්නවා ඇඟට වෙලා ඉන්න තව මේ තප්පර කීපයක් විනාඩි 10ක් ගන්න ඕන ගන්න තෝර YouTube එකට අහුවා. ස්මෝක් බෙවිය ගාව. ස්මෝක් එක ස්මෝක් කියලා. ආ වහන්න තිබේ. මේ යම් ගම්. යම් ගම්.
ඉනාට තව තප්පර 10ක්. දැන් කට්ටි වැඩිලු. බලපන් අරගෙන ගිහින් අර බලපන්. කට්ටි වැඩි. ඒ අපෝන්න කරා. මේ කට්ටි නංගල් වේ.